We want to solve this question without using calculator. So means that you should use the table that I gave to you before. So here, sin 45, what is the value for sin 45? 1 over square root of 2 plus cos 45? 1 over square root of 2. So now how to solve this fraction? How to solve this fraction? Let's say I change 3 over a plus 2 over a. What should you do? Awak apa? Ha? Buat kotak? Potong. You see the denominator is the same? So when the denominator already the same, so you just add up the numerator like this. Like this, correct? Okay. Same as this question. Although you see the denominator is in square root, jangan jadi gelabah takut silap. Square root saja pun. Okay, benda yang sama saja. Apa awak boleh buat adalah tambah saja 1 plus 1 over square root of 2, which is equal to 2 over square root of 2. Okay, but we doesn't give the answer like this. Kita tak akan bagi jawapan dalam bentuk punca kuasa tu duduk kat bawah. Punca kuasa tu biasa jawapan dalam bentuk, kalau ada penyebut dia punca kuasa, tu bukan jawapan last lagi. Awak kena ubah lagi. Macam mana nak ubah dia? The numerator and the denominator you multiply by square root of 2. Multiply by square root of 2. Okay, now apa akan jadi pada numerator? Square root of 2 multiply by square root of 2. What is the meaning here? Apa maksud punca kuasa 2 darab dengan punca kuasa 2? Apa maksud 2 darab 2? Itu nilai. Apa yang kita boleh tulis dalam bentuk lain 2 darab 2 ni? 2 square. 2 square, correct? Okay, yang atas ni apa boleh kaitkan? Square root of 2 square. Understand? So when square root of 2 square means 2. Faham? Ha, bukan macam plus ni. Macam index lah. Kita buat index lah sekarang ni. Okay, so now turn back to here. So now 2 multiply by square root of 2, just write 2 square root of 2. Square root of 2 multiply by square root of 2, now the answer equal to 2. Okay, can you see? So now we simplify. So your last answer, square root of 2. Understand? Okay, now 3 cos 30. So means that 3 multiply by, what is the value for cos 30? Square root of 3 over 2. Square root of 3 over 2 minus 2 sin 60. Square root of 3 over 2. Okay, now you solve this one. Okay, now we do like this. So I can write as 3 square root of 3 over 2 minus, so 2 and 2 we cancel, become square root of 3. Now how to solve? Kebanyakan orang bila dapat macam ni, dia pergi tekan calculator. Cuba tekan calculator, jawapan apa? Walaupun soalan dia kata dah jangan pakai calculator, tapi mungkinlah dalam peksa tak tahu sangat nak buat apa, tekan jugalah calculator. Keluar jawapan apa? Okay, dalam perpuluhan kan? Kita tak nak, bila awak bagi jawapan dalam perpuluhan, dah tentu-tentu kita tahu awak buat pakai calculator. Nampak? So, cara nak selesaikan soalan ni macam mana? Anyone have idea? Kalau pakai calculator silver ni, dia akan keluar jawapan yang dalam fraction. Okay, now. Any idea how to do that one? Siapa ada idea? Potong-potong. Nak potong apa? Nak potong square root of 3 dengan square root of 3 ke? Yeah. Lagi? Idea lain lagi? Tak ada? Okay, contoh cikgu bagi.
A plus A, what is the value? A squared. Astaghfirullahaladzim. A. 2A. Yakinnya A plus A, A squared. Masya Allah. Okay, now. 3 over 2. X. Minus X. 3 over 2. Sebab apa 3 over 2? Sebab X potong? Awak pakai hukum mana ni? Ya Allah. Okay. 3 over 2X minus X. Apa nilai dia? Apa nilai dia? 1. Okay. Yang ada X ni kita abaikan. Kita selesaikan dia punya koefisien. So 3 over 2 minus 1. Apa nilai dia akan dapat? 1 over 2 X. Betul? Betul? Okay, now sebab apa dia pakai contoh ni, kita kaitkan kat sini. Kaitkan yang ni. Sampai. Okay, kita kaitkan yang sini. Awak anggap square root of 3 ni jadi X. Okay, awak anggap ni X. Apa awak akan buat nak selesaikan dia? Y. Awak ambil yang depan je kan selesaikan? 3 over 2 minus y. 1. Okay, apa dapat? Apa yang tadi? 1 over 2 tu kan? Okay, so jawapan dia akan jadi apa? 1 over 2 square root of 3. Negatif. Tak boleh jadi negatif. 3 per 2 tolak 1 berapa? 1 per 2 kan? Awak tekan kulit betul tak? Punca kuasa 3 tu awak ibaratkan macam satu variable yang tak boleh ubah. So kita selesai yang tu je. Selesaikan yang depan dia. So jangan bagi jawapan macam tu. Jawapan awak kena bagi square root of 3 over 2. Understand? Understand?